saranan agar mengadakan lawatan ke Kampung Memali tidak wajar ditujukan kepada Tun Dr. Mahathir Mohamad seorang sahaja, kata Timbalan Presiden Parti Peribumi Bersatu Malaysia PPBM Dato' Sri Mukriz Mahathir. Mukriz yang juga anak kepada mantan Perdana Menteri itu berkata, jika benar mahu berlaku adil kepada mangsa-mangsa tragedi Memali, jemputan juga perlu disuarakan kepada Tun Musa Hitam serta pimpinan PAS termasuk Presidennya Dato' Seri Abdul Hadi Awang. Kalau kita nak bersikap adil, perlu dijemput juga Tun Musa Hitam. Pun bersama. Dan sebolehnya kepimpinan PAS termasuk Haji Hadi sendiri buat lawatan ke keluarga-keluarga pihak polis yang terkorban dalam tragedi itu. Kalau nak memulihkan hubungan semua pihak yang dikatakan terlibat, kan? Sebab ramai yang terlibat, bukannya ialah Tun waktu itu Perdana Menteri, jadi tanggungjawab akhirnya berhenti dengan dia lah, kan. Tapi ramai juga pihak-pihak lain yang terlibat secara langsung, ya, kan. Termasuklah Tun Musa sebagai Menteri Dalam Negeri ketika itu. Jadi kita ada banyak versi mengenai apa yang telah berlaku ketika itu, yang mana benda itu dah berlaku agak sekian lama. Jadi kalau dia rasakan penting sangatlah,